Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa bi atharihi wa da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita diberikan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama berada di dalam majlis ilmu. Itulah pengajian berkenaan dengan kitab Mukhtasar Al-Bidayah wan Nihayah karangan Al-Imam Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Yang mana perbahasan kita pada pagi ini, kita akan sambung membahaskan ayat yang ke-69 daripada surah Yusuf yang diuraikan oleh muallif rahimahullahu ta'ala Al-Imam Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah. Baik. Kata Imam Ibn Kathir rahimahullah, yadhkuru ta'ala ma kana min amrihim hina dakhalu bi akhihim Bunyamin ala syaqiqihi Yusuf wa iwaihi ilaihim atau ilaihi wa ikhbaruhu lahu sirran anhum bi annahu akhuhu wa amarahu bi katmi dhalika wa sallahu amma kana minhum min al-isa'ati ilayhi thumma ihtala ala akhdhihi منهم وتركه إياه عنده دونهم فأمر فتيانه بوضع سقايته وهي التي كان يشرب بها ويكيل بها للناس الطعام عن غرته في متاع بنيامين. Allah Ta'ala menyebutkan kisah saudara-saudara Nabi Yusuf tak kala mereka datang ke Mesir dengan membawa saudaranya Bunyamin, yang mana tujuannya itu adalah untuk menghadap saudara kandungnya Yusuf. Tujuannya untuk bertemu dengan saudara kandungnya, yakni Nabi Yusuf AS. Baik, jadi pengambilan Bunyamin yang dilakukan oleh Yusuf, ini maknanya rancangan Nabi Yusuf lah kan. Ini semua ni adalah plan yang dirancang, perancangan yang dirancangkan oleh Nabi Yusuf dengan perantara saudara-saudaranya lah, melalui saudara-saudaranya. Jadi Nabi Yusuf AS menggunakan saudara-saudaranya itu sebagai perantara untuk menemukan baginda dengan syaqiq, yakni saudara kandungnya, iaitu Bunyamin. Baik, jadi agar dia tinggal bersamanya dan Nabi Yusuf menceritakan perihal yang sebenarnya, bahawa dia adalah saudara kandungnya dengan sembunyi, sirran. Yang mana Nabi Yusuf bagi tahu dekat Bunyamin saja. Yang lain dia tak bagi tahu lagi. Yang lain dia tak bagi tahu. Kan? Boleh share apa? Kitab. Baik. Jadi di sini kan, wa amarahu boleh tolong admin tolong sharekan screen apa ni, kitab. Baik, jazakallah khair. Baik. Jadi kat sini kan, jadi Allah Taala sebut yakni apa dia, perancangan Nabi Yusuf alaihissalam untuk menemui syaqiq, yang ni saudara kandungnya itu, melalui perantara saudara-saudaranya yang lain. Jadi perantara, yakni ikhwatu Yusuf, yakni apa dia, saudara-saudara Nabi Yusuf yang lain itu hanya perantara untuk menyampaikan Bunyamin untuk bertemu dengan Nabi Yusuf. Kan? Wa iwaihi ilaihi wa ikhbaruhu sirran anhum bi annahu akhu. Jadi Nabi Yusuf pun panggil Bunyamin dan mengkhabarkan secara rahsia bahawasanya baginda adalah saudaranya. Jadi maknanya Nabi Yusuf hanya bagi tahu dekat Bunyamin saja.
wa amarahu bikatmi dzalika, dan Nabi Yusuf suruh Bunyamin sembunyikan hal tersebut. Jangan bagi tahu dekat abang-abang kamu. Wasallahu amma kana minhum min al-isaati ilaihi. Dan di sini disebutkan Nabi Yusuf alaihi salam menjelaskan, ini menjelaskan dikatakan di sini Nabi Yusuf memerintahkan untuk merahsiakan hal tersebut, dan Nabi Yusuf bertanya kepada Bunyamin tentang perbuatan buruk yang dilakukan oleh saudara-saudaranya terhadap dirinya. Kan? Nabi Yusuf cerita balik dekat Bunyamin tentang apa yang berlaku. Ini Isaah ni maknanya inilah bagaimana perbuatan yang buruk yang dilakukan oleh saudara-saudaranya itu terhadap baginda, terhadap dirinya. Jadi di sini adalah harus untuk kita menceritakan apa yang kezaliman yang telah dilakukan oleh orang lain kepada kita, kita ceritakan kepada individu yang lain dalam rangka untuk memberikan penjelasan ataupun untuk memberikan nasihat ataupun peringatan ataupun pengajaran, maka harus diharuskan kan. Baik. Termasuklah perbuatan buruk daripada saudara-saudara terdekat. Maknanya haruslah untuk ceritakan kepada saudara kita juga. Maknanya untuk dalam rangka untuk memberitahukan keadaan sebenar. Jadi apa yang sebenarnya yang berlaku kan. Jadi itu harus. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam berusaha untuk mengambilnya agar tinggal bersamanya. Ini Nabi Yusuf berusaha untuk biarkan Bunyamin tu untuk menetap tinggal bersama baginda tanpa saudara-saudaranya yang lain. Maknanya kat sini biduna ghairihim ni dikatakan di sini thumma ihtala ala akhdhihi minhum wa tarakahu iyah indahu dunahum. Sama ada Nabi Yusuf, kalau kita faham daripada kenyataan Imam Ibn Kathir ni, maknanya Nabi Yusuf nak supaya Bunyamin kekal di sisinya, tinggal dengan dia. Dunahum tanpa disertai saudara-saudara yang lain. Saudara-saudara yang lain. Dunahum yang ni kecuali mereka, iaitu ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Nabi Yusuf yang lain tu tidak sekalilah. Ataupun boleh juga kita fahami tanpa pengetahuan mereka, tapi susahlah kan. Kalau kata tanpa pengetahuan mereka itu susahlah, kerana saudara-saudara Yusuf telah mengambil janji daripada bapa mereka Nabi Yaqub dengan perjanjian, yakni sumpah, perjanjian yang teguh untuk tidak mengapa-apakan Bunyamin kan. Jadi kita akan tengok nanti. Baik. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam fa amarahu fityanahu biwad'i siqayatihi. Jadi Nabi Yusuf alaihissalam memerintahkan para pekerjanya ataupun pembantunya agar meletakkan siqayah, yakni takaran ataupun timbangan yang tertentu dalam karung Bunyamin. Dalam karung Bunyamin. Dalam macam beg ataupun inilah karung. Yakni yang merupakan milik Bunyamin. Di satu bentuk satu bentuk helah juga yang digunakan oleh Nabi Yusuf alaihissalam untuk merancang maknanya perkara tersebut. Baik. Jadi siqayah ni dia adalah tempat untuk minum atau tempat untuk kita kata menimbang bahan makanan. Kan itu dikatakan di sini. Wa hiya allati kana yashrabu biha wa yakilu biha linnas at-ta'am. Maknanya dia bekaslah. Kan? Jadi apa kita kata siqayatihi maknanya allati kana yashrabu biha wa yakilu biha linnas at-ta'am. An ghirratihi fi mata'in Bunyamin. Kan? Maknanya Nabi Yusuf perintahkan pembantunya, hamba-hamba ataupun pembantu-pembantunya, hamba sahaya kan, agar meletakkan siqayah, takaran ataupun timbangan di karung Bunyamin, yakni makanan.
Jadi siqayah ni kita kata yang diletakkan di situ adalah untuk diminum, tempat untuk kita kata bekas untuk minum, atau tempat untuk atau bekas yang dijadikan untuk menimbang bahan makanan atau ta'am. Macam mud kan, macam zaman Nabi ada mud, ada sa'. Macam kita ni apa? Kita kata timbangan yang ni lah, makruf lah. Kati kan. Sekarang ni pakai kilo kan. Macam itulah. Lebih kurang. Baik, kemudian diumumkan bahawa saudara-saudara Yusuf tersebut telah mencuri apa dia, thumma a'lamahum bi annahum qad sara'u suwa'il malik. Qad saraqu suwa'il malik. Maknanya kemudian dibuatkan pengumuman, yakni bahawasanya apa dia, saudara-saudara Yusuf itu telah mencuri takaran milik raja. Maknanya takaran itu diletakkan dalam mata', yakni bekas ataupun karung milik Bunyamin. Yang mana dia adalah salah seorang di kalangan ikhwati Yusuf, yakni saudara-saudara Yusuf, maknanya satu rombongan lah. Jadi bila satu rombongan maknanya dia punya Nabi Yusuf punya plan maknanya akan dikhabarkan bahawasanya dibuatkan pengumuman, maknanya didapati mereka cuba untuk mencuri apa kita kata timbangan ataupun suwa' ni maknanya jamak kepada sa', suwa', ataupun jamak kepada disebut sa'a, as-su', jamak dia aswa', ataupun dikata as-su' wa si'an. Suwa' ni juga ataupun sawa', jamak dia si'an, juga dimaksudkan dengan al-ka's. Kat sini lebih pada dia macam bekas yang khusus, dia macam bekas yang khusus, timbangan, takaran, ataupun macam gelas pun, macam gelas kan, macam dia lah timbangan, takaran, dia takaran kan. Kalau dalam sebahagian terjemahan dia terjemah piala kan, piala raja. Jadi tak tepat sangat kalau piala tu kan, tapi dia macam bekas lah, bekas, kita kata suwa'. Si'an ataupun sawa' disebutkan sawa', as-sawa', jamak dia as-si'an. Suwa' boleh juga maksud itulah takaran, sa', takaran, satu sa' kan, timbangan. Baik, ala kulli hal, mereka telah diberikan pemberitahuan, a'lamahum bi annahum qad saraqu suwa'al malik. Maksudnya mereka telah diberikan perkhabaran. Nabi Yusuf alaihi salam perintahkan supaya membuat pengumuman bahawasanya apa, mereka itu saudara-saudara Yusuf telah mencuri telah mencuri takaran ataupun timbangan milik raja. Sebab tu dalam sebahagian translation, sebahagian terjemahan dia terjemah apa, cupak raja kan, cupak kan, maknanya timbangan, alat yang digunakan untuk menimbang, suwa'. Jadi kita tengok tafsir untuk lebih tepat, lebih jitu, kena rujuk tafsir salaf. Kalau kita main bahasa, kita pakai bahasa, boleh jadi ihtimal dia tu untuk salah tu tinggi. Saw'al malik, dalam sebahagian qiraat, riwayat Abi Raja' kan, dikata saw'al malik. Tapi semua tu qiraat yang syadz. Ada baca saw'al malik dengan ghin. Dia baca sara yasuru sawghan. Ada baca dengan saw'al malik. Sa' yakni digunakan untuk timbangan lah, alat timbangan yang kita kata tadi. Tetapi Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah dalam tafsirnya Jami'ul Bayan, dia kata, wa amma alladhi alaihi qara'ahu al-amsar faswa'al maliki wa hiya al-qira'ati allati la astajizu al-qira'ah bi khilafiha li ijma'il hujjati 'alaiha.
Qiraat yang menjadi ijma', qiraat yang sepakat, suwa'al malik. Maknanya kata Imam Ibn Jarir At-Tabari, la astajizul qiraati bi khilaf. Aku tak melihat bolehnya bacaan menyelisihi bacaan ini disebabkan ianya adalah ijma'. Sepakat maknanya yang menjadi hujjah ke atas bacaan ini, maknanya yang sepakat para qurra, ulama qiraat membaca dengan suwa'al malik. Ini dinukilkan ijma' oleh Ibn Jarir At-Tabari. Maknanya aswa', kata Imam Ibn Jarir At-Tabari, al-ina'u alladhi kana Yusuf yakilu bihi ta'am. Yang ni dia bekas. Dia bekas yang digunakan oleh Nabi Yusuf untuk menimbang makanan. Dengan tu digunakan untuk menimbang gandum, menimbang makanan. Kan? Dan seumpamanya. Itu kemudian datanglah riwayat-riwayat yang menjelaskan tentang bentuk dia apa semua tu, yang tu tak penting lah. Jadi kalau kita buka dalam terjemahan bahasa Melayu, dia sebutkan cupak kan. Betul lah, maknanya sa'. Maknanya dengan dia bertepatan dengan bahasa. Sa'a, suwa', kan, si'an. Disebutkan dia adalah bekas, takaran. Jamak dia adalah si'an. Digunakan juga untuk merujuk kepada gelas. Gelas kan, gelas minum. Dia maknanya dia multi function. Dia maksudnya dia ada function yang pelbagai. Dia boleh guna untuk minum, tapi selalunya digunakan untuk takaran. Dan disebutkan apa, takaran diraja lah, maknanya disebabkan dia adalah milik kerajaan, milik pemerintah, dan digunakan oleh Nabi Yusuf AS. Baik, ini tu berkenaan dengan suwa', kan, suwa'ul malik. Jadi mikyal, kan, maknanya alat yang digunakan untuk menimbang makanan. Kata Imam Ibn Jarir At-Tabari, alladhi yukalu bihi at-ta'am. Alladhi yukalu bihi al-ina alladhi kana Yusuf yakilu bihi at-ta'am. Bekas, cupak, kita boleh katalah cupak kan, bekas, yang digunakan untuk menimbang makanan. Jadi diberikan dibuat pengumuman a'lamahum kepada mereka bahawasanya saudara-saudara Yusuf itu telah mencuri takaran atau mencuri cupak dan ataupun timbangan, alat penimbang yang ini bekas tadi, milik raja, suwa'ul malik. Kan? Wa wa'adahum ju'alatan ala raddihi himla ba'ir. Apa yang Nabi Yusuf plan dia? Nabi Yusuf membuat pengumuman, dan diumumkan juga dengan apa, Nabi Yusuf berjanji sesiapa sahaja yang dapat menemukan semula sa' itu, suwa'ul malik, yakni takaran diraja itu, timbangan diraja itu, alat ataupun bekas itu, maka dia akan memperolehi bahan makanan seberat unta. Maknanya siapa yang jumpa bekas tu, dia akan diberikan makanan seberat unta. Maknanya gandum lah, kan? Gandum tu maknanya diberikan satu, maknanya takarannya adalah seberat unta. Banyak lah. Kan? Maknanya banyak. Siapa yang jumpa, dia akan dapat ganjaran yang lumayan lah. Sangat lumayan lah. Himla ba'ir. Ju'alata himla ba'ir, kan? Kita tengok dalam tafsir para ulama, dalam tafsir As-Sam'ani, dia kata qalu nafqidu suwa'al maliki wa liman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. Nabi Yusuf kata orang-orang, pengumuman tu dibuat oleh inilah orang-orang menteri lah, menteri-menteri punya orang, yakni pembantu-pembantu Nabi Yusuf. Mereka mengatakan, kami kehilangan cupak raja, kami kehilangan bekas alat timbangan yang digunakan, yang merupakan milik raja. Ini hak kerajaan, property, government property, kan. Dan sesiapa yang memulangkannya,
waliman jaa bihi himlu ba'ir. Siapa yang mengulangnya akan diberikan berat makanan sebanyak muatan seekor unta. Muatan seekor unta, bukan berat makanan tu seberat unta. Tak betul, tak tepat. Tapi diberikan muatan, maknanya sebanyak muatan seekor unta. Maknanya seekor unta tu boleh bawa maksimum berapa berat makanan tersebut akan diberikan. Wa ana bihi za'im, dan akulah akan menjamin pemberian tersebut. Dia jaminan tu diberikan oleh Nabi Yusuf sendiri. Kan? Baik. Disebutkan apa? Oleh Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah dalam Ma'alimut Tanzil, himlu ba'ir min at-ta'am, maknanya apa dia, dengan timbangan, yakni timbangan makanan seberat ataupun muatannya itu dengan untuk seekor unta. Diberikan untuk seekor unta. Kan? Ibn Kathir rahimahullah dalam tafsir kata apa? Suwa' al-malik ni dia diperbuat daripada silver, perak kan, yang digunakan untuk minum, yashrabuna fihi wa kana mithlul makub wa kana lil'abah mithlul jahilah. Maknanya dia digunakan untuk minum juga, dan juga untuk timbang, cupaklah alat kan. Waliman jaa bihi himlu ba'ir wa hadha min babil ju'alah. Ini termasuk daripada bab ju'alah. Ju'alah ni kita kata apa? Ju'alah ni yakni kita memberikan upah. Jadi upah kan, al-ji'al, ataupun dia punya jamak dia al-ji'al. Dan ju'alah, kita bagi upah kalau orang yang dapat mengembalikan barang yang hilang itu, jadi diberikan jaminan untuk sesiapa yang dapat mengulang itu akan diberikan upah ataupun hadiah, upah. Ju'alah ni min babil ju'alah. Sebab tu ada bab dalam muamalah, bab ju'alah, ataupun dalam bab ni yang kita kata ada perbahasan ulama tentang isu ju'alah. Baik. Jadi kat sini Imam Ibn Kathir kata wa ana bihi za'im hadha min babil dhamani wal kafalah. Maknanya bila Nabi Yusuf kata aku jamin, wa ana bihi za'im, maknanya aku jamin, maknanya ini termasuk dalam makna dhaman, dan kafalah ni jaminan. Maksudnya ada jaminan. Kan? Ada jaminan. Daripada Nabi Yusuf AS akan memberikan balasan ataupun upah, ganjaran bagi orang yang dapat menemukan semula cupak diraja ataupun gelas diraja, piala diraja ataupun gelas ataupun cupak diraja, apa dia, takaran tadi, milik raja. Baik. Wa dhamanahu al-munadi lahum fa aqbalu ala man ittahamahum bidzalika fa annabuhu wa hajjanuhu fima qala lahum. Jadi apa yang berlaku kemudiannya, dikatakan di sini jadi mereka pun, saudara-saudara Yusuf tu dia pun mengadaplah ataupun mengadaplah menteri-menteri ataupun wakil-wakil diraja dan juga pembantu-pembantu Nabi Yusuf, yakni orang yang menuduh mereka telah melakukannya dan membantah apa yang telah dikatakan kepada mereka. Ini bantahlah, maknanya saudara Nabi Yusuf pun membantahlah. Mereka kata kami datang demi Allah, kami sesungguhnya kamu wahai Yusuf mengetahui bahawa kami datang bukan untuk membuat kerosakan di negeri ini dan bukanlah kami sebagai pencuri. Jadi maknanya saudara-saudara Yusuf defend lah. Maknanya mereka mempertahankan diri, mempertahankan atas tuduhan lah. Mereka telah dituduhkan. Jadi dalam ayat 73 Allah Ta'ala rakamkan perkataan mereka. Allah kata qalu
tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Mereka berkata, yakni saudara-saudara Yusuf berkata, demi Allah, tallahi, sumpah, laqad alimtum, sesungguhnya kamu, alimtum, sedia tahu, kamu sudah mengetahui, ma ji'na linufsida fil ard, kedatangan kami ini bukanlah untuk melakukan kerosakan. Ma ji'na linufsida fil ard, kami datang bukan nak buat kerosakan. Wa ma kunna sariqin, wa ma kunna sariqin, dan kami juga bukan termasuk pencuri. Kami bukan pencuri. Kan, kamu pun tahu, sedia maklum, kami ni bukan datang untuk buat benda yang rosak, untuk mencuri. Kami juga bukan pencuri. Kami bukan datang untuk bergaduh, untuk buat kerosakan. Kami juga bukan pencuri. Ini satu penafian. Yaqulun antum ta'lamuna minna khilafa ma ramaitumuna bihi minas sariqah. Kamu sebenarnya tahu, kami ini bersalahan dengan apa yang kamu tuduhkan, iaitu tuduhan mencuri, bihi minas sariqah, kan. Qalu fama jazaa'u in kuntum kadhibin. Orang-orang yang Nabi Yusuf ni, orang-orang menteri ni, orang-orang menteri maknanya Nabi Yusuf lah, kan. Orang-orang pembantu-pembantu Nabi Yusuf pun kata, bertanya kepada Nabi Yusuf, kan. Fama jazaa'uhu in kuntum kadhibin. Kata kat depan mereka, kata kat saudara-saudara Yusuf tu, apakah balasan, yakni kamu, kalau kamu berdusta, kan. Fama jazaa'uhu in kuntum kadhibin. Baik, mereka tanya dekat menteri-menteri dan juga qadi dan sebagainya. Qalu jazaa'uhu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaa'uhu kadzalika najzi adh-dhalimin. Mereka menjawab, balasannya sesiapa yang didapati benda itu di kenderaannya, fi rahlihi, siapa yang kita temui takaran ataupun cupak milik raja itu ada pada kenderaannya, yakni untanya, maka dialah sendiri yang menjadi balasannya. Maknanya, kalau kita jumpa barang yang hilang itu, cupak milik raja, takaran milik raja itu, kita jumpa dekat kenderaan milik siapa yang naik, ataupun pada apa kita kata karung yang ada pada milik siapa, maka orang yang memiliki karung tersebut adalah balasannya. Kan? Maknanya Bunyamin lah. Memang Nabi Yusuf sengaja letak kat Bunyamin, kan. Maknanya kalau jumpa cupak di raja itu, kita jumpa kat mana? Yakni kalau kita jumpa dekat karung milik individu tersebut, maka individu itu sebagai balasannya. Jazaa'uhu. Fahuwa jazaa'uhu. Qalu jazaa'uhu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaa'uhu. Siapa yang milik dia karung tu pada kenderaannya, maknanya dia jadi balasannya. Kita ambil dia. Kadzalika najzi adh-dhalimin. Demikianlah kami membalas orang-orang yang zalim. Itu satu hukuman, kan, yang mereka tetapkan. Kan. Baik. Fabada'a bi'aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha. Fabada'a bi'aw'iyatihim. Maka Yusuf pun mulalah memeriksa bekas-bekas ataupun karung-karung milik mereka, barang-barang, tempat-tempat barang mereka tu. Qabla wi'a'i akhi, sebelum memeriksa tempat milik karung milik saudaranya, saudara kandungnya. Jadi Yusuf pun mula dengan karung-karung yang ada di kenderaan saudara-saudara Nabi Yusuf yang lain. Mula yang abang dia yang lain dulu. Sebelum last kali baru dia periksa yang Bunyamin. Allah kata qabla wi'a'i akhihi fabada'a bi'aw'iyatihim. Maknanya memulakan pencarian. Memulakan pemeriksaan. Memulakan pemeriksaan, pencarian barang tersebut yang hilang, bi'aw'iyatihim. Kan? Yakni pada tempat-tempat karung-karung milik saudara-saudaranya mereka. Kan? Dalam tafsir Ibnu Kathir sendiri disebutkan apa? Oleh Imam Ibnu Kathir rahimahullah,
Ha. Dimulakan dengan hadis tu. Baik. Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaohu kadzalika najzi zalimin. Ni kata Imam Ibnu Katsir, wa hakadha kanat syari'atu Ibrahim. Ini adalah syariat Nabi Ibrahim. Ini faedah daripada Ibnu Katsir dalam tafsir. Dia kata anna sariqa yudfa'u ila al-masruqi minhu. Maknanya orang yang mencuri akan orang yang mencuri itu akan menjadi balasan. Maknanya akan diserahkan pencuri itu sebagai ganti. Ini syariat Nabi Ibrahim. Kalau orang tu curi, si pencuri itu akan diambil. Faham tak? Ini syariat Nabi Ibrahim. Wa hadha huwa alladhi arada Yusuf alaihi salam. Ni kita dapat faedah syariat Nabi Ibrahim. Kalau orang tu mencuri, apa balasan dia? Balasan dia, pencuri itu akan diambil. Pencuri itu akan diambil. Ibnu Katsir kata wa hakadha kana syari'atu Ibrahim, dan demikianlah syariat Ibrahim. Maknanya Nabi Yusuf praktikkan syariat Nabi Ibrahim. An-nasariqa yudfa'u ila al-masruqi minhu. Pencuri akan diserahkan kepada orang yang dicuri daripadanya. Maknanya akan diserahkan kepada pemilik barang yang dicuri. Bukan saja barang tu saja yang ambil. Tak. Orang yang curi tu akan ambil juga. Dia akan diserahkan kepada pemilik. Dan inilah syariat Nabi Ibrahim. Walihada bada'a bi'aw'iyatihim qabla wi'a'i akhi. Sebab itulah Nabi Yusuf mula memeriksa karung-karung milik saudaranya yang lain tu dulu. Sebelum Bunyamin, saudara kandungnya. Ai fattashaha qablahu. Fattashaha maknanya dia memeriksa sebelumnya. Tauriyatan. Tauriyah ni maknanya apa? Helah. Ini satu bentuk tauriyah. Kan? Tauriyatan. Maknanya Nabi Yusuf sengaja buat tu. Sengaja. Dan praktikal Nabi Yusuf pada apa kita kata? Pada apa orang panggil? Pada isu ini memang dipraktikkan syariat Nabi Ibrahim, tetapi dibuat secara tauriyatan. Tauriyatan maknanya apa? Tauriyatan maknanya kita katakan perkataan atau perbuatan yang dimaksudkannya adalah sebaliknya, tauriyah. Maknanya izharu khilafil maqsud, melahirkan sesuatu yang berlawanan dengan maksud tujuan yang asal. Bukan nak hukum depa sebenarnya, tapi helah untuk ambil balik Bunyamin. Untuk ambil balik Bunyamin tu. Tadi terpaksa Nabi Yusuf buat cara macam tu. Dipanggil tauriyah. Bukan menipu. Tauriyatan ni dia macam menipu. Macam menipu tapi dia lebih pada helah. Kan? Jadi ulama bahas kan dalam masalah tauriyah ni, dia bukan termasuk dalam hukum kadhib. Dia bukan dusta. Dia dipanggil tauriyah. Sama macam Nabi Ibrahim. Ketika yang kita dah bahaskan kisah Nabi Ibrahim yang tauriyah ni, ada dalam kisah Nabi Ibrahim, yakni ketika Raja Mesir waktu tu dia jahat kan, dia rampas isteri orang, dia suka kat isteri orang, dia rampas. Jadi Nabi Ibrahim pun terpaksa tauriyah, terpaksa berhelah mengatakan Sarah itu bukan isteri dia, tapi Sarah itu adalah kakak dia atau saudara perempuan dia kan. Itu tauriyah untuk menyelamatkan keadaan. Nabi Yusuf punya keadaan macam mana? Nabi Yusuf untuk memperbaiki hubungannya dengan saudaranya dan untuk menghubungkan silaturahim, maknanya untuk memastikan Bunyamin itu tinggal bersama dia. Jadi dia buat tauriyah. Kan? Sebab itu kalau kita lihat dalam syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diharuskan untuk buat helah ni untuk tujuan yang baik. Contohnya macam islah baina zati silah, maknanya untuk memperbaiki hubungan. Contohnya
silaturahim, hubungan kekerabatan, hubungan suami isteri, kan? Maknanya kalau perlu berhajat kepada hilah ni, maka diharuskan. Diharuskan. Dan dalilnya sangat banyak. Kita tak bincang kat sini, tapi ini salah satu dalil daripada kisah Nabi Yusuf AS. Kan? Maknanya Nabi Yusuf bukan niat dia untuk tipu kan, tapi dia niat dia untuk mendapatkan balik Bunyamin yang telah terpisah lama, dan dia nak supaya Bunyamin itu duduk dengan dia. Yang kita kata sebagai satu bentuk ni jugalah, sebagai satu bentuk kita kata apa? Kita kata balasan lah bagi apa yang telah dilakukan oleh saudara-saudaranya, ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Nabi Yusuf yang lain tu. Baik. Kadzalika kidna li Yusuf thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Kemudian Yusuf pun kata kat sini dalam Al-Bidayah ni pun Imam Ibn Kathir sebut benda yang sama macam dalam tafsir dia. Dia kata sini wa hadhihi kanat syari'atuhum. Dan ini adalah syariat mereka, syariat Nabi Ibrahim. An-nasariqa yarfa'u ila al-masruh minha. Ini sama macam dalam tafsir. Maksudnya pencuri itu dia akan diserahkan kepada orang yang dicuri. Maknanya mangsa yang dicuri, kan, pemiliknya itu, barang yang dicuri oleh pemilik mangsa itu, maka pencuri itu akan diserahkan kepada pemilik mangsa kecurian, pemilik barang yang dicuri itu. Dia bukan serah barang saja, orang yang mencuri itu kena diserahkan. Walihadza qalu kadzalika najzi adh-dhalimin. Sebab itulah menteri-menteri itu cakap, pembantu-pembantu Nabi Yusuf tu kata, kadzalika najzi adh-dhalimin, demikianlah kami membalas orang-orang yang zalim. Maknanya hukum yang ditetapkan dalam syariat kita, syariat Nabi Ibrahim yang diikuti oleh Nabi Yusuf. Lalu Allah Ta'ala pun kata, fabada'a bi'aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Maknanya kata Imam Ibn Kathir, kenapa Nabi Yusuf mula cek, periksa karung dan milik saudara-saudara dia yang lain sebelum Bunyamin, untuk mengelakkan daripada tuhmahan. Dan juga ini adalah bentuk hilah yang paling tinggilah, ablaghu fil hilah. Maknanya ialah kalau dia cek terus dekat apa panggil, karung milik Bunyamin, nampak sangatlah kan. Jadi dia mulakan dulu dengan karung milik saudara-saudara yang lain, ikhwati Yusuf tu. Jadi untuk apa? Untuk mengelakkan tuhmahan. Dan juga ablaghu fil hilah, maknanya dia adalah hilah lah. Maknanya hilah tu yang paling tepat lah, kan. Nak berhilah maknanya kena pandai juga, jangan kita kata hilah tapi tak gerti berhilah, kan. Jadi untuk mendapatkan kebaikan tu maknanya ada hilah yang disyariatkan. Baik, kita dibenarkan di sini. Ini tak masuk dalam kategori menipu lah. Jadi mustahil lah seorang Nabi menjadi seorang penipu, kan. Ini bukan penipu, sebab itu disebutkan tauriyatan, kan. Baik, agar hal tersebut terhindar daripada tuduhan, tuhmahan dan ablaghu fil hilah, maknanya sebagai satu strategi lah, hilah yang paling tepat lah, supaya mereka tak sedar. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman, Allah kata, kadzalika kidna li Yusufa ma kana liya'khudha akhahu fi dinil malik. Demikianlah kami aturkan untuk mencapai maksud Yusuf. Dekat sini, kadzalika kidna li Yusuf. Kata kat sini, dan demikianlah kami jayakan rancangan untuk menyampaikan hajat Yusuf. Kidna li Yusuf. Kita terjemah kidna, kami membuat tipu daya, kan, dengan membuat tipu daya dengan Yusuf, kan. Maknanya kami membuat tipu daya dengan Yusuf, tak tepat. Tengok dalam tafsir
disebutkan kadzalika kidna li Yusuf. Maknanya wa hadza minal kaidil mahbubi al murad alladhi yuhibbuhu Allah wa yardah lima fihi minal hikmati wal maslahati al matlubah. Maknanya kidna, maknanya Allah nisbahkan tipu daya itu, helah ini disebutkan kidna, maknanya juga helah lah, adalah kaidil mahbub, tipu daya yang dicintai. Yang mana tujuannya adalah apa yang dicintai Allah dan diredai Allah, untuk menghubungkan silaturahim. Ya Allah sayang, Allah suka. Jadi Allah kata kidna li Yusuf. Untuk Yusuf, kami jayakan tipu helah itu, perancangan strategi itu untuk maslahat, hikmah yang matlubah, yang dituntut. Untuk menghubungkan balik hubungan silaturahim antara dua adik-beradik yang terpisah lama. Ya Allah Ta'ala cintakan hal tersebut. Jadi Allah kata kadzalika kidna li Yusuf. Demikianlah kami jayakan tipu daya untuk Yusuf. Kan? Maknanya kami aturkan. Ya Allah Ta'ala yang berikan hikmah, kebijaksanaan dan petunjuk itu kepada Nabi Yusuf. Baik. Maka kana liya'khudha akhahu fi dinil malik. Tidaklah patut Yusuf menghukum saudaranya menurut undang-undang raja. Menurut agama raja. Maka kana liya'khudha akhahu fi dinil malik ay lam yakul lahu akhdahu fi hukmi malikil Misra qalahu Dhahhak wa ghairuhu. Kata Imam Ibn Kathir, maknanya ayat tu maka kana liya'khudha akhahu fi dinil malik, maknanya Nabi Yusuf dia tak menggunakan hukum Raja Mesir. Dia tak gunakan undang-undang Raja Mesir. Dia tak ikut. Ini dikatakan oleh Ad-Dhahhak. Kan? Sebab apa? Sebab saudara-saudara Yusuf itu dia tidak menggunakan di kat sini tengok, kat sini ada, maknanya kita boleh tengok ada dua taujih. Sebab dia ada isu khilaf kan tentang adakah raja itu menerima syariat Nabi Yusuf atau tidak. Ingat tak kita bincang khilaf kan? Raja tu beriman ke tak? Kita kalau kita ikut pendapat sebahagian ulama kata raja tu terima syariat Nabi Yusuf, beriman. Ada juga pendapat ulama yang kata tidak. Nabi Yusuf sahaja yang beriman, raja itu tidak beriman. Itu pendapat yang kita tak boleh nak jazamkan mana satu pendapat yang sahih, kerana tidak ada riwayat yang sahih menyebutkan. Kedua-duanya ada ihtimal, ada kemungkinan. Tetapi ala kulli hal, kalau ikut tafsir Ibn Kathir kat sini, dia kata maknanya Nabi Yusuf AS tidak mengilzamkan undang-undang diraja kepada saudara-saudaranya. Maknanya tak gunakan undang-undang Mesir, undang-undang kerajaan. Maknanya undang-undang yang inilah yang rasmi. Tetapi menggunakan syariat Nabi Ibrahim. Kerana apa? Kerana saudara-saudara Yusuf itu mengikuti syariat Nabi Ibrahim, syariat Nabi Yaqub. Jadi itu adalah kebijaksanaan Nabi Yusuf AS. Itu kita ada wajah dekat situ. Baik. Sebab itu Allah kata makana liya'khudha akhahu fi dinil malik. Tidak maknanya tidak patutlah Yusuf menghukum saudaranya itu dengan agama raja, yakni undang-undang diraja. Itu maksud dia. Tengok dalam tafsir Ma'alimut Tanzil kan, Qatadah Ibnu Abbas kata fi sultanihi ay fi hukmihi. Maknanya kalau diikutkan undang-undangnya asal, tak tahulah kenapa, mungkin kena bunuh, mungkin kena salib ke, kena seksa ke apa kan, tak tahu. Tak disebutlah dalam ayat ni. Tapi Nabi Yusuf menggunakan kebijaksanaan dia tidak menghukum saudara-saudaranya itu dengan undang-undang diraja.
Tapi dia menggunakan syariat Nabi Ibrahim. Maknanya dia gunakan hilah tu digunakan untuk ancam dan bagi amaran ataupun untuk menakutkan saudaranya itu dengan syariat Ibrahim. Maknanya diambil kan. Hilah dia diambil apa panggil pencuri tu. Yang dituduh pencuri kan. Yang didapati barang curi itu ada pada karung dia. Yakni Bunyamin. Memang Nabi Yusuf nak supaya hal itu berlaku. Itu kebijaksanaan hikmah yang ada pada Nabi Yusuf AS. Kan? Kat sini. Iaitu sekiranya mereka tidak mengatakan bahawa balasan adalah siapa yang ditemukan barang yang hilang dalam karungnya, maka dia sendirilah menjadi tebusannya. Nescaya Yusuf tidak akan sanggup mengambil saudaranya dari saudara yang berdasarkan undang-undang kerajaan Mesir. Ini kata Imam Ibn Katsir di sini. Ai laula i'tirafuhum bi anna jazaa'uhum man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'uhu lama kana yaqdir Yusuf ala akhdhihi minhum fi siyasati Malik Misr. Maknanya kalau Nabi Yusuf tak pintas, kalau Nabi Yusuf biar je wakil-wakil menteri tu untuk hukum mereka, sudah tentulah akan berlaku lain. Saudara-saudaranya mungkin akan, Bunyamin tu mungkin akan kena hukum yang lebih berat. Tetapi Nabi Yusuf pintas. Dia pintas dengan dia sendiri tetapkan bahawasanya menggunakan syariat Nabi Ibrahim. Maknanya pencuri dijadikan sebagai tebusan. Pencuri itu diambil. Bukan barang saja diserah, pencuri itu diambil. Ini syariat Nabi Ibrahim. Itu menunjukkan kebijaksanaan Nabi Yusuf AS. Illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha. Ai fil ilm. Maknanya kecuali apa yang Allah kehendaki. Maknanya menunjukkan apa? Dikatakan di sini tidaklah dia yakni Yusuf dapat mengambil ataupun sepatutnya menggunakan atas menghukum saudara kandungnya itu menurut undang-undang diraja. Undang-undang raja. Dinul Malik, yakni din kat situ maknanya agama kan. Agama yang merujuk kepada syariat lah, undang-undang lah. Kan? Ni kita dapat faedah kat sini, Dinul Malik. Di sini agama raja itu maknanya undang-undang. Undang-undang yang ditetapkan. Syariat lah. Syariat tu undang-undang lah. Kita ikut syariat ni undang-undang lah. Undang-undang Allah. Kan? Jadi tidaklah dia akan dapat mengambil saudara kandungnya menurut undang-undang diraja. Ini menghukum mengikut undang-undang raja. Kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Maknanya kita kata illa ma yasha, illa an yasha Allah. Maknanya takdir Allah telah menentukan Nabi Yusuf diberikan kebijaksanaan dan dia tidak menggunakan undang-undang diraja, tapi dia menggunakan syariat Nabi Ibrahim sebagai satu bentuk hilah untuk mengembalikan Bunyamin kepadanya sebagai tebusan. Kalau kita ikut undang-undang diraja, sudah tentulah mungkin Bunyamin akan dihukum mungkin lebih berat, mungkin ditangkap dan disiksa ke, tak tahulah, wallah tak dijelaskan. Dia tengok ayat tu Allah Taala tutup apa? Narfa'u darajatin man nasha' wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ataupun kita kata sambungan illa an yasha Allahu narfa'u darajatin man nasha'. Kecuali apa yang dikehendaki Allah, dia mengangkat. Yakni Allah kata kami meninggikan pangkat kedudukan darjat sesiapa sahaja yang kami kehendaki. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dan bagi tiap-tiap orang yang berilmu pengetahuan itu ada lagi di atasnya yang lebih mengetahui. Kan? Wa dzalika li anna Yusuf minhum. Di kat sini narfa'u darajatin man nasha' ay fil ilmi. Kan? Kami angkat darjat sesiapa yang kami kehendaki, iaitu darjat dari sudut apa? Pangkat jawatan ke, kekayaan ke? Tidak, fil ilm. Dalam ilmu pengetahuan. So ini menunjukkan kelebihan ilmu. Allah angkat kedudukan seseorang dengan ilmu, dan Allah rendahkan kedudukan seseorang juga dengan ilmu. Kan? Fil ilmi narfa'u darajatin man nasha'. Apa ayat yang lebih kurang? Ayat yang lebih kurang, yang maknanya lebih kurang dengan ayat yang kita baca ni.
Selalu kita dengar tentang kelebihan menuntut ilmu. Apa dia? Allah angkat kedudukan orang-orang yang diberikan apa dia? Diberikan ilmu, pengetahuan dan juga keimanan. Dalam surah apa? Dalam surah Al-Mujadalah. Surah Al-Mujadalah ayat 11. Allah kata, ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila anshudhu fanshudhu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wahai orang-orang beriman, apabila diminta kepada kamu memberi kelapangan dari tempat duduk kamu untuk orang lain, maka lapangkanlah seboleh-bolehnya supaya Allah melapangkan segala hal untuk kamu. Dan apabila diminta kamu bangun, maka bangunlah supaya Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang yang diberi ilmu pengetahuan di kalangan kamu. Ya Allah mengangkat, meninggikan darjat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Ya Allah sendiri yang mengangkat kedudukan orang yang diberikan ilmu dan orang yang mempunyai iman. Wallahu bima ta'maluna khabir. Dan Allah maha mendalam pengetahuannya dan terhadap apa yang kamu lakukan. Baik. Jadi sini kita kena faham irtifa' ataupun kita kata raf'u darajat min Allah. Kan? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kita kata Allah angkat, Allah tinggikan kedudukan orang yang diberikan ilmu pengetahuan dan juga orang yang beriman di kalangan kamu ni. Siapa yang angkat? Allah. Kita kena faham. Walaupun manusia tak angkat, tapi Allah angkat. Kan? Walaupun manusia tak angkat, tapi Allah angkat. Dan Allah akan gerakkan hati-hati orang beriman dan orang-orang berilmu akan angkat orang-orang itu sebagai ahli ilmu. Tanpa perlu orang nak angkat pun. Allah angkat. Melalui hamba-hambanya. Jadi orang tahu dia orang berilmu. Allah yang berikan petunjuk, Allah beri tanda-tanda bahawa orang tu sebagai orang berilmu. Jadi tak perlu dia proclaim. Dia tak perlu tunjuk pun slip dia. Saya nampak ni semua A, jadi saya orang berilmu. Tak perlu. Allah akan zahirkan melalui perkataan dia, melalui amalan dia, melalui perbuatan dia, khasyah dia, akhlak dia, takut dia kepada Allah. Sebagaimana warid daripada asar salaf, orang alim ni kalau kita tengok, orang yang berilmu ni kita tengok dia pun kita dah rasa takut ke Allah. Tu tanda-tanda. Orang yang berilmu, kita tengok muka dia, kita tengok penampilan dia pun kita tahu dia orang ada ilmu. Kita tengok dia punya diam dia, bangkit dia, duduk dia, berdiri dia, kita tahu dia ada ilmu. Dia diam pun kita tahu dia ada ilmu. Bila dia cakap, kita tahu. Lagi jelas lah, kita tahu dia orang berilmu. Sebab tu datang asar daripada salaf kan, orang yang berilmu ni ada khasyah. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ulama ini ciri ulama yang sebenar kan. Yakni apa dia kita kata apa? Dalam ayat bila Allah Subhanahu Wa Taala kata innama yakhshallah min ibadihi ulama. Kan? Dia kata hanya sahaja yang takutkan kepada Allah itu di kalangan hamba-hambanya al-ulama, yakni ulama, orang yang ada ilmu. Khasyah adalah tanda. Takutkan Allah itu adalah tanda orang tu berilmu. Itu hakikat dia. Kan? Khasyah itu adalah tanda yang paling jelas Allah Ta'ala sebut.
bukan benda lain. Bukan serban dia besar mana, serban dia berapa hasta, bukan jubah dia labuh tahap mana sekalipun, selempang cantik ke, janggut panjang sangat ke, tidak. Tetapi hanya pada khasyah. Itu yang hakikat dia, tanda yang Allah Ta'ala jadikan. Ulama ni dia ada khasyah, dia takutkan Allah. Maknanya dalam tutur katanya takutkan Allah, perbuatan dia, tindakan dia, diam dia, tutur katanya ada khasyah. Ada khasyah. Kan? Jadi dalam sebahagian asar disebutkan apa? Kalau kita tengok dia mengingatkan kita kepada Allah. Kita tengok bila kita dengar nasihat dia dan sebagainya, kita mengingatkan kita kepada Allah. Itu tanda-tanda. Kan? Wallahu ta'ala a'lam. Baik. Jadi Allah angkat kedudukan ahli ilmu, kedudukan orang yang ada ilmu ni, Allah akan angkat sendiri. Allah kata narfa'i. Narfa'u darajatin man nasha' fil ilmi, kata Imam Ibn Katsir. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah sendiri yang angkat. Melalui pengetahuan yang terzahir dan diketahui oleh manusia. Dia tak perlu angkat diri dia sendiri. Tak perlu angkat diri. Tak perlu angkat diri, orang akan tahu. Dia tak perlulah kita ni terlampau terlampau ni sangat, maknanya terlampau macam proclaim, terlampau nak kita kata overclaim dan macam-macam lah sekarang kan. Kena bawa pergi mana-mana bawa sijil, bawa transkrip periksa ke, saya ni alim, ni ijazah sanad saya sekian-sekian. Tak perlu pun. Orang tengok kau pun orang akan dapat detect. Maknanya dia tutur kata kamu, maknanya perbuatan kamu dan sebagainya, akhlak kamu. Itu sebenarnya tak perlu pun nak kena tulis kan, pakai t-shirt ke ulama ataupun name tag ke kan, Persatuan Ulama ke apa ke, pakai t-shirt kat belakang tulis ulama, Persatuan Ulama, kami ulama ke apa ke, pakai ada serban yang khusus ke, tak perlu. Dia pakai baju apa pun dia orang akan tahu dia ada ilmu kalau menunjukkan akhlak yang mulia, menunjukkan khasyah, rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, diam dia, tutur kata dia, ucapan dia, perbuatan dia, semua itu akan terzahirlah dari sudut itu, khasyah. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim wa dhalika li anna Yusuf kana a'lamu minhum wa atamma ra'yan wa aqwa azman wa hazman. Setiap orang yang diberikan pengetahuan itu ada lagi orang yang lebih alim. Kita kena faham maknanya di sini kerana Nabi Yusuf AS adalah orang yang paling alim ketika itu di kalangan mereka, yakni qadi-qadi yang ada, menteri-menteri, pembantu-pembantu yang ada tu, mereka pun ada ilmu juga, tetapi yang paling tinggi kedudukan ilmu ketika itu adalah Nabi Yusuf kerana dia mempunyai ilmu yang lebih luas, pendapat yang lebih kuat, keazaman dan hazm, ketepatan dan juga ketegasan. Hazmun ni maknanya dia tak taradud, dia tak mudah macam goyah kan. Maknanya nak buat keputusan tu, nak ke tak, dia terus buat keputusan. Hazman. Azman, iaitu keazaman yang tinggi. Wa inna ma fa'ala ma fa'ala an amri Allah lahu fi dhalika li'annahu yatarattabu ala hadha al-amr maslahatan 'azimah ba'da dhalika min qudumi abihi wa qaumihi 'alayhi wa wuhudihim ilayhi. Jadi falamma 'ayanu istikhraj as-suwa'a min hamli Bunyamin qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl ya'nuna Yusuf. Baik. Jadi apakah hikmah yang terkandung dalam perbuatan hilah yang diperancangkan oleh Nabi Yusuf AS ni adalah untuk sebagai satu bentuk maslahah. Membawa urusan ini akan membawa maslahah yang besar, yakni selepas itu akan menjemputlah kedatangan bapaknya, kaumnya yang lain, dan rombongan-rombongan kaumnya itu, Bani Israel akan datang ke Mesir. Jadi Nabi Yusuf dia dah pandang dah, maknanya ini akan membuka jalan. So orang alim ni dia akan tengok jauh, dia bukan pandang singkat. Dia bukan pandang singkat. Tapi orang alim ni, orang yang ada ilmu ni, dia pandang jauh. Orang yang pandang singkat ni selalunya dia ada ilmu tapi ilmu dia tak sempurna. Dia
Tapi orang yang alim, yang ada khibrah, yang ada azman, hazman, dipandang jauh lagi. Kan? Ana bagi contohlah. Kan? Ada dua pilihan. Kan? Kita melihat hari ini, ni beza antara orang yang pandang jauh dengan orang yang pandang singkat. Kita melihat hari ini macam-macam cabaran yang kita terpaksa hadapi lah, khususnya dalam nak mencetak generasi muda. Jadi generasi muda sekarang ni, kita kata syabab, anak-anak kita dan sebagainya ni, nak mencetak mereka itu adalah satu perkara yang sangat penting. Jadi dengan orang yang sudah di usia pertengahan, baik, bagi orang yang ada pemahaman yang lebih jauh ataupun dia ada pandangan yang lebih jauh, sudah tentulah dia memikirkan tentang nasib anak-anak muda yang akan mewarisi keadaan dalam negara kita, keadaan dalam negeri kita, dalam negara kita. Maknanya kita nak tengok masa depan negara kita, kita tengok pada syabab, kita tengok pada pemuda-pemuda. Kalau rosak pemuda-pemuda, maka akan rosaklah negara. Jadi sudah tentulah orang yang lebih jauh melihat ke depan, maka dia akan mempersiapkan generasi muda ini dengan mengerahkan segala upayanya. Contohnya dalam dakwah. Maknanya kena kerahkan tenaga untuk memberi fokus pada pembinaan generasi jilus syabab, generasi muda, pemuda, syabab. Jadi diberikan maknanya penekanan pada hal tersebut. Maknanya kalau kita nak bandingkan antara dua tadi, orang yang hanya dia ada ilmu juga tapi dia hanya melihat pada dari sudut kita nak perbetulkan mereka yang berada di usia pertengahan dan sebagainya, tetapi dia tidak melihat maknanya penyediaan, maknanya generasi yang akan datang tu. Anak-anak kita ni maknanya kita kata tak apalah, kita fokus pada ibu bapa dia dulu. Tak, maknanya anak tu sendiri. Itu beza kan? Beza antara dua perkara. Ra'yani man huwa aqwa wa aqwa azman wa hazman wa ra'yan. Atamma ra'yan, sudah tentulah orang yang memberi fokus kepada generasi muda. Sebab mereka akan membentuk pemikiran masyarakat nanti, dan mereka juga akan mudah terpengaruh. Sebab itu kalau kita abaikan tentang pembinaan generasi muda ini, kita risau hari ini kita tengok golongan-golongan sesat, golongan-golongan liberal, golongan-golongan yang anti agama, yang macam-macam ni, mereka pandai tackle syabab, anak-anak muda. Mereka baik dengan anak-anak muda. Kita macam sebahagian di kalangan kita macam tak ambil peduli sangat, ataupun macam tak apa. Kita pasal kita ada anak, kita tahu kan, kita tahu maknanya tengok kebanyakan anak-anak kecil hari ni dididik dengan apa? Pemuda-pemuda hari ni dididik dengan apa? Sangat membimbangkan kita tengok trend masyarakat hari ini dengan media-media sosial yang tidak dikawal, konten dia tak dikawal kan. Kemudian dengan pengaruh-pengaruh yang orang Islam sendiri yang menyeleweng, maknanya ahli bid'ah, khurafat, tahyul, benda-benda syirik dan sebagainya itu pun membimbangkan. Apatah lagi pemikiran-pemikiran yang sesat, pemikiran-pemikiran liberal, pluralisme agama, gerakan murtad, gerakan yang secara halus untuk menyeru kepada kemurtadan, supaya tukar agama dan sebagainya. Ini pun bahaya, sangat bahaya. Dan macam mana kita nak membentengi anak-anak muda kita? Dengan apa? Kita nak benteng dengan apa? Ilmu. Dengan Quran dan juga As-Sunnah. Bukan hanya kita ikut saja tradisi gini,
Kan tak ada perbaikan, tak ada tradisi, okey tak apa. Hantar anak dekat Mahat Tahfiz, Mahat Tahfiz baca Quran, kemudian tujuan dia hanyalah nak upah baca Quran, untuk tahlil, untuk baca Quran dekat kubur, untuk orang mati, itu jadi tradisi. Kita tak mau. Kita nak anak muda hari ini mereka menghafal Quran dan memahami Quran. Kan? Memahami Quran. Bukannya tak faham, hafal saja kemudian hanya tunggu orang mai bagi upah, tolong upah baca Quran, untuk upah untuk arwah ni sekian, tahlil, barulah panggil apa? Ma'had Tahfiz. Tak mau macam tu. Sebab itu kita kena dalam proses kita kata tajdid, dalam pengajian sistem Ma'had Tahfiz ni pun kita perlukan tajdid. Kita perlukan proses kita kata apa? Tasfiyah wa tarbiyah. Pemurnian dan juga pendidikan yang sahih. Sebab itu kena pakat-pakat kita sokong asatizah kita yang sunnah yang membuat kita kata usaha ini. Sebab kita sekarang ni orang, kita kena faham Ma'had Tahfiz ni atau budak Ma'had Tahfiz, budak yang hafiz Quran ni, dia sentiasa akan mendapat demand dalam masyarakat. Demand dia tinggi. Kerana masyarakat memang mengharapkan kebaikan daripada orang yang menghafal Quran. Tetapi kita kena faham juga ada masyarakat, kebiasaan masyarakat, tradisi masyarakat itu ada yang sudah menyeleweng. Yang menyeleweng ni yang tak ikut sunnah lah. Maknanya hanya mengharapkan budak hafiz Quran, dia faham, upah baca Quran. Mai masuk Ramadan ni borang kan. Borang tahlil, borang upah baca Quran ni banyak-banyak. Kita tak mau bincanglah tentang hukum hakam upah baca Quran, pahala sampai ke tak, itu kita letak tepi. Tapi cara tu maknanya seakan-akan macam dah jadi macam kadang-kadang ada orang buka Ma'had Tahfiz ni, kadang-kadang dia jadi niat dia lari. Itu yang jadi last kali dia hanya fokus pada hafalan. Pendidikan tentang hafalan tu pun tak diberikan penekanan. Kan? Ana sendiri pernah alami benda tu bila kita duduk bersama dengan generasi orang yang hafal Quran, tapi bila kita tanya tentang ayat Quran, dia tak tahu. Kita yang tak hafal ayat tu, kita lagi tahu pada dia. Sedih lah kan? Mana sedih kita kata, kau hafal ayat ni tapi tak tahu. Banyak macam itu, hafal tapi tak tahu. Tapi sebab itu kita kata penting proses tajdid, proses reform. Maknanya kita kata tajdid ini dalam konteks tasfiyah wa tarbiyah yang diungkapkan oleh ulama ahli sunnah. Pemurnian. Tarbiyah yang kita nak tu yang sahih, yang ikut manhaj salaf tu. Selamat. Ma'had Tahfiz memang banyak. Kan? Kadang-kadang ada yang tak ada kelayakan pun buka juga. Pasal dia nampak benda tu sebagai keuntungan. Dari sudut ni lah lubuk duit. Orang bantu apa semua kan. Tapi dia selewing. Selewing ni maknanya kita scam lah. Maknanya dia tak, memanglah budak tu hafal Quran tapi dia tak bagi pendidikan yang sebenar. Maknanya tujuan dia hafal Quran pun tak jelas. Sebab tu nak cari Ma'had Tahfiz yang betul-betul ikut sunnah. Sangat susah. Sebab itu bila ada usaha daripada asatizah kita, daripada ustaz kita yang kita kenal, pegangan dia, manhaj dia nak ikut sunnah. Walaupun ada kekurangan sedikit atau ada kekurangan yang kita nampak, kita kena tolong. Dan kita kena pandangan positif. Dalam nak menghadapi dengan yang Ma'had Tahfiz yang bid'ah ni punya banyak. Kesian anda tengok. Wallahu musta'an. Kita sayang orang yang nak hafal Quran ni. Kita semua sayang. Hafiz, hufazul Quran kita sayang. Tapi kita nak supaya menghafal Quran tu apa tujuan dia. Bukan semata-mata tujuan hafal Quran hanya nak melengkapkan kuota demand masyarakat yang nak minta baca Quran. Setiap kali orang mati, baca tahlil, mailah jemput. Bagi makan dekat budak Ma'had Tahfiz. Itu sahaja jadi tradisi. Kita tak mahu yang tu. Kita nak hafal Quran yang apa? Menguasai Quran. Memahami Quran. Boleh tafsir Quran. Kan? Bukannya jadi last sekali pusing-pusing ayat Quran nak buat bid'ah. Tak mahu tu, kaki kelentong. Bahaya. Kan? Bahaya. Ini tentang apa? Kita kata narfa'u darajatin man nasha' wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
tentang ilmu ni, tentang macam mana Allah angkat. Tu sebab tu orang tanya, kenapa Ustaz banyak mahat tahfiz tapi akhlak ke laut Ustaz? Kan budak tahfiz sendiri tak amalkan Al-Quran. Ini punca dia, kerana kita lari daripada tujuan asal. Hafalan tu hanya untuk dibangga-bangga, tidak melahirkan hufaz seperti mana yang dilakukan oleh generasi salaf. Sebab pendidik ma'had tahfiz tu sendiri, guru tu sendiri, ustaz tu sendiri dah tak ikut manhaj salaf, macam mana? Macam mana dia nak mendidik murid-murid dia jadi penghafal Quran macam zaman salaf? Dari sudut pegangan agama dia, pemahaman dia, dari sudut manhaj dia, tak boleh. Bila ustaz tu sendiri bid'ah, guru tu sendiri ajar anak murid dia hafal Quran untuk buat bid'ah, tak jadi. Sebab tu kita kena tolong. Berapa kat KL, kat area Lembah Kelang, berapa kerat ma'had tahfiz yang betul-betul. Tolong. Maknanya kalau kita tak mampu untuk bantu dari sudut keuangan, maknanya bantu dari sudut apa, kita kata dari sudut yang kita mampu. Kita bantu, maknanya kita kena ada saham dari sudut kita kata nak melahirkan pembaca-pembaca Al-Quran yang memahami Al-Quran seperti mana yang difahami oleh generasi salafus salih. Dari sudut manhajnya, akidahnya, pemahamannya, fiqhnya. Sebab dah banyak sekarang ni yang hafal Quran memang kaki kelentung. Itu ramai kita jumpa. Kan? Anda pernah jumpa satu grup ni hafal Quran. Kata, apa kamu buat program bulanan. Program bulanan, pergi dekat rumah orang, tolong upah, dapat upah baca Quran. Sembang-sembang dengan dia kata, berapa bayar kan? Dia bayar. Dia kata, ni nak bulan Ramadan lagi jadi imam kan. Tak apalah, tu rezeki dia apa. Tak apa rezeki dia apa. Tapi kita tak maulah bila jadi orang percaya, orang masyarakat percaya dekat kita, kita ambil kesempatan ni. Kita akan dipertanggungjawab kan? Dia ambil kesempatan. Tu sembang dengan satizah kita tentang ma'had tahfiz. Banyak yang scam. So nak cari yang betul-betul didik sunnah, didik baca Quran tu hafal, bukan tebuk-tebuk saja kan. Sebab tu ana baru ni ana bawa anak-anak daftar di ma'had tahfiz di madrasah ustaz kita, Ustaz Yunus, Madrasah Baitur Rahmah. Bila dengar penjelasan, kemudian ana tengok sendiri. Ana pergi dan duduk dalam halaqah. Ana pergi tengok sendiri. Dan dinyatakan cara apa kita panggil cara ujian hafalan tu bukan tebuk-tebuk lah. Ini yang special, dia tak tebuk. Tapi dia kalau dia hafal 1 juzuk, 10 juzuk tu dia kena baca. Itu di Baitur Rahmah. Madrasah Baitur Rahmah. Kita tengok tu, yakin, kita confident. Sebab kebanyakan yang kalau kita, kadang-kadang mak ayah ni kadang-kadang dia hantar anak ke ma'had tahfiz, dia bagi je. Dia percaya kat ustaz kan, tak apalah. Tapi itulah, kalau ustaz tu betul-betul amanah, betul-betul buat benda kita kata didik dengan sistem tu yang betul, akan nampak hasilnya. Tapi masalahnya kebanyakan mak ayah pula sibuk kan. Jadi dia tak sempat nak check hafalan anak, nak murajaah dan sebagainya. Dia hantar, dia percaya. Kemudian hantar pula dapat pula tempat-tempat yang tak, dia hanya nak ambil kuota, nak ambil belajar, tapi boleh hafal, tapi bila dari sudut akhlaknya, dari sudut penghayatan Al-Quran tu sendiri tak ada. Bila anda pergi dekat Baitur Rahmah tu, Madrasah Ustaz Yunus tu, anda teringat waktu anda kat Yaman dulu kan. Kita macam kita pergi balik, maknanya suasana tu. Jadi poin anda kat sini, nak supaya Allah Ta'ala angkat kedudukan dengan ilmu ini, kita kena ada usaha. Kita kena ada saham dalam membantu saudara-saudara kita, membantu anak-anak kita. Maknanya kita ni kalau ada anak-anak ni, kalau kita, dia macam ni lah. Kalau nak Quran ni, kita tak boleh jadi niat kita kerana last choice. Tak boleh kita jadikan dia sebagai pilihan terakhir. Maknanya kita kata anak aku ni masalah akademik tak ni, lepas tu kita pun hantar. Tak. Sebenarnya awal-awal lagi kita kena pasakkan bahawasanya ilmu ni sumbernya semuanya daripada Quran. Kalau kita fokus pada hafalan Quran tu pada anak kecil, insya-Allah
Allah Ta'ala akan bantu dan mempermudahkan urusan akademik dia. Sebab kat Baitur Rahmah pun bukan hafal Quran, ada akademik juga. Silibus itu ada akademik juga kan. Jadi tapi yang utama dia hafalan Quran. Itu anak-anak sonok. Tak ada lagi lah kat tempat lain yang dibagi penekanan hafalan tu yang betul-betul. Maknanya dia guna sistem dia tu kan. Maknanya hafal dengan mutqin. Maknanya dengan kukuh, maknanya dia ulang. Itu untuk anak-anak yang apa? Kalau kita ada anak ke cucu ke, pakat-pakat support lah. Kalau kita ada kawan-kawan yang mungkin tak ada anak ke ataupun nak ya, kita kena sedar kan bahawasanya banyak dah mahat-mahat tahfiz yang kita jumpa ni, ada yang scam, ada yang tipu, ada yang macam-macam lah. Ana sendiri berhadapan dengan orang-orang macam ni, kadang-kadang kita sedih. Bukanlah kita nak, ada yang okey, bagus-bagus, tapi nak cari yang nak ajak kembali kepada ini, apa kita kata, pemahaman yang asal, maknanya manhaj ahli sunnah yang mana salaf, manhaj salaf ini kita kata jauh lagi lah. Tak banyak lagi ada tu kita kata yang ada usaha ke arah tu kita kena tolong. Kita pakat-pakat tolong. Sebab antara yang menjadi kebimbangan kalau kita tengok di seluruh dunia kan, maknanya ulama-ulama ahli sunnah mereka menyatakan kan, maknanya ahli sunnah sebenarnya hafalan Quran pasal tu kita kata yang mendominasi kan, sudah tentulah ahli sunnah kan, ahli sunnah. Takkan kita nak kata ahlul bidah kan, takkan kita nak harapkan orang liberal nak hafal Quran kan. Takkan dia takkan hafal Quran kan, mengaji pun malas kan, mengaji pun tak reti, dia nak hafal Quran, memang taklah. Takkan kita nak harapkan geng-geng LGBT tu nak hafal Quran, tak. Kita yang kena ke depan maknanya mencetak generasi muda ini untuk mereka cintakan Quran, cintakan ilmu Al-Quran dan sunnah tu. First kali Al-Quran kan, asas bagi ilmu kan, asas bagi ilmu. Baik, jadi itu berkenaan dengan wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dari sudut apa, keazaman, kekuatan yang membezakan orang alim ni antara satu dengan satu yang lain adalah dari sudut apa, pemahaman, dari sudut keazaman, dari sudut memang anda cakap terus terang lah, kalau nak kata keazaman ni memang buka ma'had ni, buka madrasah ni, nak didik anak-anak muda ni memang perlukan keazaman yang tinggi. Kita mengajar online ni mudah lah, pasal kita mengajak kan, kita hanya sampai kan, ialah kita buat rujukan, tapi nak dibandingkan dengan orang yang buka, ustaz kita yang buka madrasah ni sebenarnya dia orang ada keazaman, hazman wa azman. Ana kata kalau ana nak buka ni, kita ajar anak kita dekat rumah pun tak sabarlah. Betul tak? Kan? Ajar anak kita kat rumah ni pun dia baca salah sikit tu kita dah mengamuk. Pasal kita dah tegur kan, salah sikit mengamuk. Tak boleh. Sebab tu salaf dulu, kalau kita tengok baca sirah salaf kan, mereka akan hantar anak mereka ke maktab. Maknanya maktab ni maknanya madrasah lah, untuk dididik oleh guru yang lain. Maknanya kerana mungkin ibu bapa itu sendiri dia tak ada, sama ada tak ada kemampuan ataupun kesibukan dan sebagainya. Itu sebab tu ada ta'awun, konsep ta'awun. Sebenarnya hantar anak ke madrasah apa semua tu dia termasuk daripada sunnah salaf. Ulama-ulama dulu tak ada. Memang mereka mengaji dulu dengan mak ayah mereka dekat rumah, tetapi kok mana pun mereka akan dihantar juga usia 7 tahun, 5 tahun, 6 tahun akan dihantarkan juga ke, berdasarkan kemampuan mereka dihantarkan juga ke madrasah dan sebagainya. Macam konsep dia sama macam sekolah kita sekarang lah kan. Cuma itulah kita kata sekolah hari ini, sekolah agama pula dia hafalan tu dia jadi sampingan kan, jadi sampingan saja. Dia adalah pro and kontra, tetapi kalau kita nak bagi kekuatan Quran tu yang asal, memang hafalan tu kena kuat supaya kesan Al-Quran tu kesan Al-Quran tu akan menetap kuat dalam hati anak-anak tersebut. Akhlaknya, pribadinya, tingkah lakunya. Kalau tebuk-tebuk tu dia kurang. Memang mujarrabah kan? Memang mujarrabah, tebuk-tebuk tu kurang.
maknanya hanya ambil sekian, tak kuat. Tapi itulah kebanyakan orang dia nak cepat. Oh, anak saya 3 bulan dia ustaz pergi madrasah tu hafal Quran. Tapi bila test kantoi. Dia tak mahu lah. Test kantoi. Tak ingat. Tapi ijazah, sanad apa semua memanglah ada kan. Itu kita tak mahu. Sebab tu kita kata wa fawqa kulli dhi ilmin alim ni, anda bagi contoh memang maknanya memang kita respect lah pada asatizah kita yang usaha juhud mereka untuk buat madrasah ni bukan senang. Nak didik anak muda, nak didik budak-budak lagi, kecil lagi, memang memerlukan keazaman. Lepas tu kalau kita ada apa yang kita boleh bantu, bantu apa yang kita boleh bantu. Ini juga adalah satu bentuk dakwah yang jelas, maknanya kebaikannya itu berterusan dari situ tu kan. Tak nafikan juga peranan maknanya pusat-pusat pengajian yang memberikan penekanan pada pemberitahuan ilmu itu, penyebaran ilmu kepada masyarakat umum dan sebagainya. Itu satu lapangan yang perlu juga diberikan penekanan, dan dalam masa yang sama kita saling tolong menolong. Al-mu'min lil mu'min yashuddu ba'duhu ba'dha. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Mukmin dengan mukmin yang lain ni seperti binaan yang kukuh, dia akan menguatkan, saling menguatkan. Dan kalaulah ada kekurangan pada ikhwah kita, saudara-saudara kita yang baru, kita tak nafikan baru buka kan setahun 2 tahun, jadi kita kena bagi tasjih, kita kena bagi motivasi, bukan kita kita cakap-cakap belakang, kita kata ni kekurangan tu, kekurangan ini. Ini memang kekurangan semua ada. Kalau kita ni jenis mata lalat, kita akan cari benda yang kurang kan. Sebab tu benda ni kita kena sebut juga, sebab ada sebahagian orang dia tidak membantu kan? Tidak membantu tak ada masalah, tapi menyebarkan dusta, fitnah, ataupun membuat tuduhan, ataupun cakap-cakap belakang, gosip dan sebagainya, hanya berkata tetapi tidak memberikan bantuan dari sudut apa, paling ringan sekalipun adalah apa, memberikan motivasi, memberikan kesedaran kepada masyarakat awam tentang kepentingan kanak-kanak ini diberikan pengajaran Quran, hafalan Quran dan sebagainya. Siapa lagi? Kalam Al-Quran, kalamullah. Siapa lagi yang nak agungkan kalamullah kalau bukan ahli sunnah? Kita mengaji akidah, kita tahu Al-Quran kalamullah, minhu bada'a wa ilaihi ya'ud. Kalamullah ghairu makhluk. Kita mengaji akidah, Al-Quran kalamullah, bukan makhluk, daripadanya bermula dan daripadanya akan kembali. Kita tahu, kita yakin. Tapi macam mana kesan akidah kita kalau kita macam hafal Quran ni benda tak penting, ni bahaya. Pasal apa? Dia sebenarnya kesan daripada akidah. Kan? Kita mengaji akidah, ni gaji ni, tapi kesan macam kenapa kita, patutnya kita dah mengaji akidah, kita tahu Al-Quran tu kalamullah, patutnya kita lah orang yang paling mengagungkan kalamullah, bukan ahlu bid'ah. Ahlu bid'ah sekarang ni terbalik pula, ahlu bid'ah pula yang semangat buat ma'had tahfiz. Ni sedih. Kita tengok depa pula. Padahal sepatutnya ahli sunnah lah yang paling kena semangat sekali nak ajar, nak didik orang supaya hafal Quran. Tapi kita kalah dengan yang orang yang kita nampak bid'ah dan sebagainya. Kat situ depa ada kebaikan dari sudut depa nak agungkan kalamullah, depa akan dapat bahagian. Kan? Depa akan dapat bahagian depa. Tapi kita ni kalau mengaku sunnah pun kita tak. Ni nak masuk Ramadan kan? Nak masuk Ramadan lagi. Sebab tu siapa yang diberikan pembukaan untuk menghafal Quran, untuk mencintai Quran, untuk menghafal Quran, apa sahaja yang kita ada bahagian, maknanya kita nak bantu mengangkat ilmu. Ilmu ni adalah Quran yang kita bincang ni. Allah angkat kedudukan. Narfa'u darajatin man nasha' wa fawqa kulli dhi ilmin alim, dengan Quran. Dan sebagaimana perkataan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, yang Allah mengangkat sesuatu kaum dengan Quran, dan Allah menghinakan sesuatu kaum dengan Quran. Maknanya Quran tu neraca dia. Pengetahuan, pemahaman, hafalan termasuk. Dia wasilah untuk memahami Quran kan. Hafal kata hafal Quran macam mana? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Baik. Jadi kat situ saja. Kita masuk tu faedah tu. Ini pentinglah kat sini pasal kita berhenti dekat apa? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim tu. Sebab bila kita baca yang Ibn Kathir kata ni, wa atamma ra'yan wa aqwa wa azman wa hazman ni Nabi Yusuf kan. Tapi kita nak compare kan
perbandingan ilmu tu dari sudut bukan banyak tau, tetapi dari sudut keazaman, pemahaman. Kalau ilmu banyak tapi faham tak guna juga. Kalau ilmu banyak tapi buat bid'ah, tak guna juga. Tak takutkan Allah, tak khasyah. Tak ada khasyah kan, tak guna juga. Tak ada manfaat. Bahkan akan jadi hujah yang akan apa kita kata akan mendakwa di akhirat kelak kan. Jadi itu kita kata perbandingan yang Ibnu Katsir sebut ni antara Nabi Yusuf dengan orang-orang lain yang ada zaman itu ada ilmu, tapi Nabi Yusuf tu ada atammar ra'yan, pemikiran yang lebih sempurna, aqwa, lebih kuat, azman wa hazman azman wa hazman, keazaman dan ketegasan, ataupun hazman ni maknanya kata putus, maknanya dia punya semangat dia tu, dia punya tasallub fiddin biddin macam kita bagi contoh kan, tak sama tau kalau yang mengajar online saja dengan yang ustaz yang sanggup untuk buka ma'had tahfiz. dia lebih dia lebih kuat lah. Anda sendiri pergi tengok keteguhan lebih kuat. Kan? Jadi kita sepakat-pakat doa lah sesama kita, dan kita bantulah apa yang kita mampu. Bukanlah kita menjatuhkan, maknanya menjatuhkan kita tahu ahli sunnah ni sikit, tak ramai. Lalu kita pula dengan ada usaha-usaha daripada ahli bid'ah untuk merosakkan agama, untuk merosakkan anak-anak muda, untuk merosakkan, membawakan syubhat dan keraguan, lalu kita masih lagi kita maknanya kita tidak mahu membantu dari sudut itu. Maknanya kita macam kita macam seakan-akan kita redha, maknanya ditinggalkan kebenaran dan ahlinya itu tanpa kita memberi nasihat, tanpa kita menyokong. Ini tak sepatutnya. Tak sepatutnya kita khadal. Maknanya seorang mukmin dia tidak akan yakhdhul akhahu, dia tak akan mengkhianati saudaranya, dia tak akan meninggalkan. Khadal ni maknanya dia tak akan meninggalkan saudaranya yang dalam kesusahan, dia tak akan meninggalkan saudaranya terkapai-kapai meminta pertolongan, dia takkan. Itu kita bakat-bakat tolong, maknanya apa yang kita mampu bantulah. Daripada kita duk bantu ma'had tahfiz banyak sekarang kan, yang anak-anak tekankan dekat area Lembah Kelang ni kan. Maknanya ma'had tahfiz yang sunnah dia cari kan. Maknanya yang perlukan sokongan bukan setakat wang ringgit saja, mungkin wang ringgit tu dah sampai, tetapi dari sudut motivasi, kemudian kita kata dari sudut katakan kita tak boleh nak bagi bantu apa-apa, tapi memberikan kata-kata semangat, itu pun sebenarnya adalah cara bantu kan. Dan kemudian kita support lah, maknanya kalau kita ada anak, kita hantarkan tanda kita, keyakinan kita dengan manhaj dan ahlinya yang berada di atas kebenaran, itu support kan. Ada seorang ustaz ni, dia anak dia dapat asrama penuh rasanya, sekolah yang hebat lah, tapi dia sacrifice, dia korbankan, dia lebih yakin dengan kalamullah, Al-Quran. Itu keyakinan kan, daripada memanglah orang kata ni sekolah ni bagus, akademik dia gini, tapi orang beriman dia lebih yakin dengan maknanya jaminan yang Allah Ta'ala sendiri sebut tentang Al-Quran. Bukan kita kata nak pakat-pakat semua kena hantar anak ke ma'had tahfiz, bukan. Bukan kita nak kata semua wajib, fardu kifayah. Fardu kifayah asal tetap balik pada fardu kifayah, tetapi kita nak bagi semangat. Sebab ada orang yang beranggapan bahawasanya kononnya kalau anak itu hafal Quran, hantar ma'had tahfiz, tak ada masa depan. Ini bahaya. Dia kata tak ada masa depan cerah. Tak bijak. Ini satu bentuk kadang-kadang kita tengok adalah datang daripada ketidakyakinan. Sebab tu kita katakan tadi, golongan pendakwah, asatizah dan sebagainya, guru-guru agama dan sebagainya, mereka juga perlukan proses reform, maknanya islah dan tajdid, maknanya dari sudut tasfiyah wa tarbiyah. Dan itu perlukan kepada ahli sunnah yang tahu benda tu. Ahli bid'ah dia tak ada islah, dia tak ada perbaikan, dia tak ada reform, dia tak ada apa, kita pakai ikut saja tradisi nenek moyang. Hafal Quran, okey, cukup bulan kita keluar pergi rumah orang, pergi kubur orang, baca tu dapat upah. Itu saja. Akhir sekali melahirkan generasi yang boleh baca Quran, hafal Quran, tetapi tak tahu apa.
kamathalil himari yahmilu asfara. Mathalul ladzina hummilut taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Jadi macam himar sajalah. Pikul kitab tapi tak faham apa. Kan? Hafal Quran tapi tak faham apa. Orang suruh buat bid'ah, dia pun buat bid'ah. Padahal Quran tu, semua ayat-ayat Quran tu membatalkan bid'ah. Seperti mana kata Imam Ahmad. Orang yang tahu ayat Quran, semua ayat Quran boleh membatalkan bid'ah. Tapi masalahnya, tak tahu Quran. Jadi bila tak tahu Quran, ustaz tu pun tak tahu Quran, tak faham sunnah, macam mana dia nak membatalkan bid'ah? Dia pun tak tahu, sekali dia buat bid'ah. Wallahu musta'an. Naktafi bihadzal qadar. Baik, cukup setakat itu, insya-Allah. Itu sebagai satu nilah tambahan, maknanya kita pemberitahuan tentang apa yang isu semasa ni banyak, tapi kita nak tengok yang apa, kembali kepada asal. Kita pun nak dekat Ramadan ni kan. Jadi semangat kita untuk Quran, ta'zim Quran tu kena gandakan. Kan? Kita kena gandakan ni bulan Syaban ni, selain daripada kita dah orang yang puasa ganti, duk puasa ganti lagi, kan? Prepare Quran. Ta'zim kita kepada Quran ni antaranya adalah dengan kita, kalau kita tak mampu hafal Quran, adalah kita menghormati orang yang menghafal Quran. Menghormati mereka. Membantu mereka. Kerana ini mereka adalah penjaga-penjaga yang Allah SWT jadikan untuk menjaga kalam Allah, untuk menjaga dalam dada mereka itu tersemat Al-Quran. Al-Quran fi sudurihim. Itu kita kata yang kita kata antara tadabbur lah. Kita boleh kata tadabbur daripada ayat tadi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, dan juga persiapan kita untuk menyambut Ramadan. Ta'zim Quran tu, pengagungan pada Quran. Selain daripada kita baca, kita juga usaha untuk, kalau kita yang ada niat nak hafal, atau anak kita nak hafal, cucu kita nak hafal, pakat-pakat promote madrasah, kita kata tahfiz yang sunnah. Tak kira lah ada ustaz kita ramai kan, tapi yang anda sebut ni yang dekat lah, dekat dengan kita ni, KL, di Baitur Rahmah, di bawah kendalian Al-Fadhil Ustaz Yunus, dan juga asatizah yang mempunyai kepakaran dalam hafalan, dari tahfiz, sistem tahfiz, daripada asatizah yang mengajar, tenaga pengajar tu daripada yang mengaji di Morocco ni, Madinah, ada kan pengalaman mereka itu, cuba untuk mereka limpahkan. Dan kalau kita tengok yang baru-baru ni, memang ada dah yang hafal sampai 10 juzuk dan sebagainya. Tapi slow-slow, 10 juzuk tu kena faham, 10 juzuk tu mutqin. Kita dengar banyak kan Mahat Tahfiz 30 juzuk, tapi aduh, kalau terbuk pun belum tentu lepas. 30 juzuk tapi hanya gah di nama. Kan ada yang keluar berita kan, 3 bulan hafal 30 juzuk, tapi kalau tanya dia tafsir ayat yang dia hafal tak tahu. Kita tak mahu macam tu. Kita nak biar sikit-sikit, 1 juzuk, 2 juzuk, 10 juzuk 1 tahun, tapi kuat ingatan dia, hafalan dia, pemahaman dia. Kita nak seiring. Itu harapan kita lah kan. Allah SWT, moga Allah Ta'ala membantu. Naktafi bihadzal qadar, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.